Lambano putih lasana. Lambano. Putih. Lasana lasana. Lambano yang ada. Dakulu petro ini sama di ini me. Wahana park ya, city. The beach park. Sudah lah, di wahana tu, Welcome to Beach Plaza. This is the only thing. Samanya garanti ini. Ini lagi ding kamera ganda pulu. Pekatia. City artificial beach ni barang tu kami. Saulnya ayat tek, tapi illa. Untuk itu naalah kira yang terpulua. Kami beach kan, ni pernah lagi taruh uti kan, ana tidak tek. Tiap kisah mudahlah ayat kerana. Tinggal, kulan dua orang taruh tek, tapi illa macam ini kan terpulua. Kek, freda upacarana, selang upacarana kan terpulua. Tinggal hari ini dah as, saulnya ayat tek, tapi illa. Itamat winoding katakan tu peluang beach kat sama ni Port City ada visual beach kan? Ya, terus me gemburat ne. Kudumakar niskalang kai. Itamat virus tu ni berat penal. Kalau koi taram virus tu ke nilai beli vale. Itaram me virus tu. Terus mah agak mah asa hitino me beach er bandar. Ini watak kerlati ini, cuma lukur hal lain ni. Mereka rampeh nada rambut, kerlati. Anu lukur itu nak tunang, muncul di pasir pulua. Ini lagi dewa hati lati. Kehama kan anu pulua, ini lukur kan anu. Saman yang podi milak tienno. Namu titing Paul ayat tekka ini niwaru tak villa. Last anu paya deka tu nak nala, kolon dari tu. Watak kerana anu pulua. Hundo mete nak tama me Port City artificial beach aga. Ini ting Muhammad dan Nan dah dah ni. Ting atau me lassan malu ino. Iki ame darut te kawham me. Me waktu re pahedil hinda me lassan malu balanda buluang. Atau me bolata me awat tenanna me kudu malassanak me. Atau me babalat te ka. Parisan yang awil lah, oh malu awak kira kan? Parisan yang awil lah, me nandu pulua, untuk betul nak tahu me Port City, ye, ye, no, gula tender, awil lah, apa nama me kipat atau kau mengerti anita itu tender me nuadu masa awil lah me ke gatakan kira tahu me berdaan ni, atom hundai, lama itu selang keran pulua awil lah, Paul ya tak trip pergi awil lah. Untuk enjoy yang pulang terakhir, meten dah. Ting meten dah calling tiket gandai kila kuwa, benama rata kita anda visa gandai kila kuwa. Ya kisah dia agaknya, apitah. Orang macam ni pun tak villa, meten dah Paul ayat dekka. Hari thani yang hari. Ting winner yang pulang terakhir, sama me artificial beach. Ini mebaran aku me lassel tu, lassel lah. Nau deh, kata kata anda pulua. Malu tiada nama. Ah, malu tiada nama. Tapi,
අපි ගමන අවසන් කරලා සියලු දෙනාම නේතු බලන්න ෆෝර් සිටිය යන්න යන්නේ. ඉතින් ඔයගොල්ලොත් එන්න මේ වගේ එන්ජොයි වෙන්න ෆැමිලියත් එක්ක ඇවිල්ලා නාලා කියලා යන්න. යන්න මේ ඇත්තටම ඉතාමත්ම ලස්සන තැනක්. ඉතින් එහෙනම් අපි තවත් මේ වගේ ෆැමිලි ට්‍රිප් එකක් හම්බෙමු. කොබයි.